Akhyar Rashid terima penghargaan tertinggi. Pemain sayap pasukan Johor Darul Ta'zim, JDT, Akhyar Rashid menerima pujian tertinggi daripada individu yang berjuang bersama-samanya merebut tempat dalam pasukan. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa komen, like dan subscribe channel ini supaya anda tidak terlepas maklumat mengenai pasukan kebangsaan Malaysia dan Liga Super 2023 setiap hari. Anak jati kelahiran Kedah ini telah pun menyertai skuad Harimau Selatan dari negeri kelahirannya pada tahun 2018 pada usia yang cukup muda. Bintang bertubuh kecil ini dikenali sebagai salah seorang pemain sayap lincah yang dimiliki oleh Malaysia malah diakui oleh rakan sepasukannya, Matthew Davis. Menerusi satu perkongsian ketika sesi ramah mesra bersama keluarga JDT di Topen Shopping Center, pemain kelahiran Australia itu sempat berkongsi serba sedikit mengenai latar belakang bola sepaknya. Sungguh pun perhatian terarah kepada kepetahan Matt Davis berbahasa Melayu, ia tetap tidak mengubah apa yang diperkatakan oleh pemain berusia 28 tahun itu. Dalam sesi penjelasan beliau, Matt memberitahu bahawa individu yang paling sukar untuk dikawal ketika beliau beraksi ialah Akhyar Rashid. Beliau mengungkapkan kriteria yang menyebabkan Akhyar dianggap pemain paling sukar buatnya. Bagi saya, salah seorang yang sukar ialah Akhyar Rashid ketika beliau bersama Kedah dan saya di Pahang. Beliau, Akhyar, merupakan seorang yang saya sukar nak lawan. Saya lega kerana saya tak perlu menentangnya lagi, jelas Davis. Hal ini terbukti apabila beliau sering menjadi pemain gantian yang cukup efektif dalam percaturan Tano Solari. Sungguh pun hanya beraksi sebanyak 168 minit, beliau masih berpeluang untuk menjaringkan 2 gol dan mencatat 1 bantuan gol termasuklah berdepan Kelantan.